pengguna simpanan KWSP sebelum waktunya, pencarum dinilai bakal hadapi tekanan kewangan berterusan. Assalamualaikum dan salam hormat, anda bersama saya Niza Isni Muhammad dalam berita tengah malam. Pendekatan menggunakan simpanan KWSP bagi menampung keperluan kecemasan mampu memberi kesan kepada kemerosotan berterusan simpanan persaraan ahli. Menteri Keuangan Tengku Datuk Sri Zafrul Tengku Abdul Aziz berkata ia berikutan hampir separuh ahli mempunyai simpanan kurang daripada RM10,000. Dan 55% daripadanya terdiri daripada kaum bumiputera. Jadi kalau kita membenarkan pengeluaran tambahan ini yang diminta ini oleh konon-kononnya lah ya, oleh kajian ini menyebabkan lebih ramai ahli yang perlu bersara lah di bawah PGK, paras garis kemiskinan, dan juga menyebabkan beban yang besar lah kepada seluruh keluarga Malaysia di masa depan. Beliau mengulas dapatan kajian awam sebuah parti politik bahawa lebih 97% ahli mahu kerajaan meluluskan pengeluaran simpanan KWSP Achitra sebanyak RM10,000 secara sekali bayar. Kementerian Pembangunan Usahawan dan Koperasi memperuntuk RM62 juta bagi membantu golongan usahawan luar bandar yang terkesan COVID-19 dan juga banjir baru-baru ini. Dan menurut Tan Sri Nur Omar, institusi kewangan di bawah kementerian untuk mempermudah proses permohonan pembiayaan tersebut. Ini duit kerajaan. Bila duit kerajaan mesti diuruskan lain daripada menguruskan duit bank. Kalau duit bank betul, ikutlah peraturan yang disediakan oleh Bank Negara sebagai contoh. Tapi bila duit ini duit kerajaan, kerajaan bagi duit ini dengan hasrat untuk membantu rakyat. Jadi bila duit ini duit kerajaan, saya minta Bank Rakyat yang menguruskan peruntukan ini, tolong jangan ikut proses bank. Kalau bank mungkin, kalau duit bank mungkin perlukan situs, mungkin nak cek skris, mungkin ada macam-macam lagi dia nak cek. Yang itu, kalau duit bank, okey, you can proceed. Tetapi not duit peruntukan kerajaan. Jadi peruntukan yang 40 juta ni, saya dah memberi arahan bahawa ketepikan situs, ketepikan skris dan permudahkan pinjaman. Kerana kita nak memberikan bantuan kepada usahawan yang terutamanya, saya kata, tengok usahawan yang mulakan perniagaan dengan sendiri. Tegas beliau, sebarang aduan berhubung kesulitan membuat pinjaman boleh diajukan kepada pihak MEDEC untuk tindakan lanjut. Beliau ditemui selepas meninjau operasi sebuah syarikat memproses perut lembu import di Tanjung Karang, Selangor. Dalam pada itu, ketika ditemui di majlis berbeza, Tan Sri Nur Omar menyarankan agar pihak berkuasa tempatan PBT memudahkan permohonan lesen usahawan untuk menjalankan perniagaan, dan ia bagi memberi kesempatan kepada usahawan yang terkesan akibat COVID-19 dan bencana banjir baru-baru ini untuk kembali bangkit seterusnya menjana kembali pendapatan. Saya nak mohonlah. Yang pertama, dalam keadaan usahawan yang kata baru nak pulih, baru nak pulih daripada pandemik, baru nak pulih apa jadi apa ni banjir. Jadi saya nak minta lah PBT yang pertama permudahkan urusan-urusan untuk mendapatkan lesen perniagaan.
Pelbagai jenis bantuan dan perkhidmatan ditawarkan pasca bencana banjir, namun masih ada segelintir individu tanpa rasa takut menyebarkan maklumat palsu, lebih-lebih lagi kepada mereka yang sedang memerlukan bantuan ketika berdepan kesusahan. Menteri Pembangunan Wanita, Keluarga dan Masyarakat Datuk Sri Rina Muhammad Harun menyarankan masyarakat untuk mengakses laman sesawang yang betul bagi mendapatkan maklumat sahih dan terkini berkaitan bantuan yang disediakan kerajaan. Jadi jangan pergi kepada laman-laman web yang macam-macam lah. Ya, kalau kita tengok sekarang ini, jadi pergi dapatkan maklumat yang sahih. Ya, jadi di dalam laman web bantuanbanjir.com tu banyak bantuan-bantuan yang disediakan oleh pihak kerajaan persekutuan. Ini belum lagi kerajaan negeri, tapi yang ini adalah laman web bantuan yang kita berikan. Sebagai contoh, kita ada bantuan warisan RM1,000, kita ada RM2,500 lagi ya kepada mereka yang terjejas, ada lagi RM500 dalam bentuk e-voucher untuk barangan elektrik, tak termasuk lagi bantuan-bantuan apabila mereka membaiki kenderaan dan sebagainya. Datuk Sri Rina ditemui selepas menyampaikan bantuan kepada penduduk terjejas banjir dan sumbangan kembali ke sekolah di Bungara. Bantuan Banjir Keluarga Malaysia sememangnya inisiatif yang perlu dimanfaatkan sepenuhnya golongan yang terjejas. Nilai bantuan mencecah RM61,000 untuk satu isi rumah, jelas pensyarah ekonomi dan perniagaan UPM Profesor Madya Dr. Anwar Shah Bali Muhammad, bukti langkah prihatin yang bersifat menyeluruh. Bagi memastikan keberkesanan inisiatif bantuan banjir keluarga Malaysia, beliau turut mencadangkan beberapa penambahbaikan. Kerajaan boleh mempertimbangkan sekiranya terdapat keperluan untuk menambah bantuan tunai dan mengkreditkan secara e-tunai ataupun e-wallet kepada mangsa banjir untuk membeli barang keperluan harian khususnya dalam tempoh 3 bulan akan datang. Yang ketiga, kerajaan dengan kerjasama bank boleh meneruskan moratorium sehingga bulan Jun tahun ini khususnya kepada kumpulan B40 dan juga F40 yang terjejas. Insurans bencana alam juga boleh diperkenalkan kepada golongan sasar sebagai persediaan menghadapi sebarang bencana pada masa akan datang. Beralih ke perkembangan banjir, situasi banjir di Segamat Johor semakin pulih dan hanya dua lagi pusat pemindahan sementara BPS masih beroperasi menempatkan 24 keluarga. Dan berikut rangkuman situasi banjir dan aktiviti pasca banjir sepanjang hari ini di seluruh negara. Di Sibu Sarawak, PPS Dewan Kampung Jeriah mulai kosong kerana penduduk kembali pulang ke kediaman masing-masing setelah bermalam di situ sejak 4 hari lalu. Air sudah pun surut dan hanya menenggelami sebahagian kecil jalan raya. Dalam pada itu, pelan induk pengurusan sistem perparitan akan dibincang bagi mengenalpasti punca banjir dan tindakan bagi menanganinya. Pasca banjir di Muar Johor, menyaksikan 200 sukarelawan Kementerian Belia dan Sukan turun padam membantu penduduk di 3 kampung. Bantuan meliputi agihan keperluan harian dan membersihkan rumah penduduk. Menteri Belia dan Sukan Datuk Sri Ahmad Faizal Azumu berkata kemudahan sukan yang rosak turut dibersihkan dan dibaiki untuk kemudahan masyarakat setempat. Di Bentong Pahang, prihatin nasib yang menimpa penduduk terjejas banjir, UMNO Kedah menghantar bantuan barangan keperluan dan makanan. 3 lori penuh muatan barangan diedar kepada penduduk terjejas sejak Khamis lalu. Selain bergotong royong membersihkan kawasan dipenuhi lumpur, kerja pembaikan sistem pendawaian elektrik yang rosak jadi tumpuan. Di Melaka pula, Persatuan OKU Central tidak ketinggalan sama aktif membantu penduduk. Bantuan disampaikan berupa barangan keperluan asas hasil sumbangan pelbagai pihak dengan nilai keseluruhan RM200,000. Penyerahan sumbangan disempurnakan Presidennya Senator Datuk Ras Adi Barazi kepada Ketua Menteri Melaka. Penduduk terjejas banjir terus mendapat perhatian orang perseorangan, syarikat korporat dan badan bukan kerajaan. Dan terbaru, seramai 500 ketua isi rumah KIR sekitar kawasan Hulu Langat dan Bukit Lancung menerima manfaat dari program bantuan pasca banjir anjuran Yayasan Prihatin Nasional dengan kerjasama DXN Holdings Berhad. Dan antara sumbangan yang diterima berupa wang tunai dan barangan seperti mesin basuh, kipas angin, tilam, pakaian serta makanan keperluan asas.
apa yang kami buat seminggu sebelum kami turun, kita akan buat bancian. Kita berjumpa dengan wakil penduduk, penghulu dan juga rumah ke rumah untuk tengok target grup kita untuk kita sampaikan bantuan. Jadi sebab itulah di ulangan tadi kita dah ada turun dengan perkakas elektrik, mesin basuh. Jadi dekat sini pula kebanyakan penduduk di sini majoritinya memerlukan tilam. Beliau ditemui selepas menyerahkan sumbangan kepada penduduk terjejas di Subang Jaya. Sementara itu, penerima turut bersyukur di atas bantuan yang diberikan. Saya sangat puas hatilah dengan bantuan yang saya terima. Terima kasih pada tim membantu kami yang dilanda musibah. Beras dan barang-barang dapur memang memerlukanlah, kita semua sangat memerlukan. So sangat deeply appreciate sangat. Thank you so much. Tak, kita orang sekarang ni pun kalau ada yang sampai kita orang terima je. Sebab benda kalau boleh pakai kita orang pakai, kalau tak kita orang takkan ambil pun. Macam tu. So apa yang diorang bagi ni okey kita orang ambil. Macam beras ni memang penuh, kita perlu kan. So okeylah. Alhamdulillah, terima kasihlah. Perkembangan semasa di segenap pelosok negara, liputan menyeluruh dari barat, utara, timur dan selatan. Juga paparan dari Sarawak dan Sabah. Berita wilayah setiap hari 5 petang, peka dan berwibawa. Bertemu kembali, semua pihak terutama penganut agama Hindu yang terlibat dengan perarakan chariot diminta mematuhi peraturan ditetapkan pihak berkuasa sempena perayaan Taipusam 18 Januari ini. Ketua Polis Daerah Gombak, Assistant Commissioner ACP Zainal Muhammad berkata ia bagi mengelakkan penularan wabak COVID-19. Yang pertama diiringi oleh pengurusan ahli kuil sahaja dan wajib mendaftar dengan pihak pengurusan kuil dan mendapat tag kebenaran. Itu yang pertama. Yang kedua, perarakan tidak melebihi 100 orang. Pengiring yang terdiri daripada pihak pengurusan kuil sahaja. Tidak melebihi 10 lokasi perhentian yang telah mendapat kelulusan daripada PDRM, iaitu di daerah Dawangi dan juga Sentul. Tambahnya, upacara hanya boleh disertai penerima vaksin lengkap berumur 18 tahun ke atas dengan penjarakan fizikal memakai pelitup muka dan mengimbas kod QR code dan suhu sebelum memasuki tempat ibadat. Sementara itu, bagi pelaksanaan upacara keagamaan Pa'al Kodam, pembawa belanga perlu membuat pendaftaran terlebih dahulu bagi mengelakkan kesesakan. Upacara membawa kavadi serta sumbangan makanan dan minuman percuma adalah dilarang. Beliau berkata demikian dalam media berkaitan op palu sempena sambutan Taipusam di IPD Gombak. Dalam hari itu, 7 jalan di sekitar Batu Kef akan ditutup bermula esok hingga 21 Januari sempena sambutan Taipusam bermula pukul 7 malam hingga 12 tengah malam. Dan antara yang terlibat ialah Kampung Jalan Kampung Melayu Batu Kef, MRR2 ke Kuil Batu Kef dan Jalan Batu Kef Lama. Seterusnya, sempang 3 traffic light. Traffic light Sri Batu Cave, kawalan traffic di lampu itu akan kita buka dan tutup ikut situasi. Sempang 3 jalan SBC, Jalan Batu Cave Lama, penutupan bermula 16.01 jam 7 petang hingga 21.01, 24 hours. 24.00 hours. Susur MRR2 dari Sri Gombak ke Susur Perusahaan sama, buka hanya untuk VVIP sahaja. Dan Jalan Perusahaan ke Kuil Batu Cave, 1,300 anggota PDRM akan turut ditugaskan bagi memastikan kelancaran dan keselamatan serta pematuhan SOP.
Mulai Isnin hingga Rabu depan, beberapa laluan utama di Bandaraya Georgetown akan ditutup secara berperingkat sempena sambutan perayaan Taipusam bermula pukul 6 pagi hingga 7 malam. Ketua Polis Daerah Timur Laut ACP Sofian Santung berkata ia bakal melibatkan beberapa jalan utama antaranya Jalan Gottlieb, Jalan Burma, Jalan Brown, Jalan Tunku Abdul Rahman, Lorong Air Terjun serta Jalan Wright. Ia bagi memberi laluan perarakan pedati emas yang akan bermula pada pukul 6 pagi Isnin, manakala pedati perak pada pukul 7 pagi. Di mana kita akan meletakkan kita punya pondok rela, balai bergerak yang bagi memastikan. Oleh kerana pada tahun ini kerajaan mengumumkan bahawa tidak adanya tani padel, gerai-gerai jualan ini, jadi pergerakan pedati ini akan lebih cepat berbanding tahun-tahun sudah. Kalau kita lihat yang sebelum-sebelum ini, pergerakan pedati ini mengambil masa sehingga 20 jam daripada lokasi mereka bermula sehingga ke Kuil Air Terjun. Namun pada kali ini, setelah kita berbincang dengan pihak kuil, dijangkakan pergerakan pedati daripada Lebuh Kin dan Lebuh Pinang ini sekurang-kurangnya hanya akan mengambil lebih kurang dalam 8 hingga ke 9 jam. Tambahnya hanya 100 orang dibenarkan mengiringi perarakan pedati SOP yang telah ditetapkan. Seramai 1,300 pegawai dan anggota polis ditugaskan bagi memastikan kelancaran dan keselamatan sepanjang upacara diadakan. Beliau bercakap demikian dalam sidang media di Ibu Pejabat Polis Daerah Timur Laut Jalan Patani. Baik, bermula esok prosedur baharu pengasingan dan kuarantin bagi kes positif COVID-19 selama 7 hari dan 10 hari akan dikuatkuasakan. Dan menurut Menteri Kesihatan Kari Jamaluddin, ia melibatkan individu yang telah lengkap vaksinasi dan tidak bergejala serta individu yang tidak lengkap atau tiada vaksinasi yang bergejala. Bagi kontak rapat kepada kes positif adalah selama 5 hari ke atas individu yang telah mendapat dos penggalak, 7 hari bagi individu yang telah lengkap vaksinasi, belum lengkap atau tiada vaksinasi. Sekiranya bergejala, ujian pengesanan jangkitan COVID-19 dilakukan menggunakan RTK antigen sama ada kendiri atau ke fasiliti kesihatan berhampiran bagi mendapatkan rawatan lanjut. Keputusan ujian kendiri hendaklah dimasukkan ke dalam My Sejahtera. Kontak rapat juga perlu menjalani ujian RTK antigen sama ada di fasiliti kerajaan atau swasta. Kesemua prosedur baru pengasingan dan kuarantin itu turut terpakai kepada mereka yang sedang menjalani pengasingan dan kuarantin. Tempoh konsesi pembekalan ubat dan peralatan perubatan Farma Niaga Logistik Sdn Bhd dengan Kementerian Kesihatan dilanjutkan 10 tahun lagi dan perkara itu dimaklumkan menerusi kenyataan difailkan kepada Bursa Malaysia bertarikh 11 Januari. Ada rakyat di sana yang Timbalan Pengarah Urusan Farma Niaga Berhad Muhammad Iqbal Abdul Rahman berkata pelanjutan tersebut bukti keyakinan kerajaan terhadap standard perkhidmatan logistik ditawarkan anak syarikatnya. Juga ada network of transporters yang dapat menghantar produk terus ke hospital, klinik, tidak kira sama ada di bandar besar ataupun di tempat yang terpencil. Kita juga ada sistem proses dan prosedurnya, SOP-nya yang mengikuti amalan pengedaran baik. Kita juga ada sistem yang telah tersedia yang dihubungkan terus dengan sistem kesihatan MOH. Belum jelaskan perkara itu menerusi temubual eksklusif bersama RTM. Menyentuh prospek syarikat untuk tahun ini, beliau menjangkakan prestasi lebih baik didorong lanjutan tempoh konsesi selain pembukaan semula sektor ekonomi dan permintaan vaksin COVID-19 untuk dos penggalak. Sasaran 100 beg darah sehari dijangka mampu dicapai menerusi kempen derma darah anjuran Persatuan Bulan Sabit Merah Malaysia wilayah Persekutuan Kuala Lumpur. Pengerusi Kebangsaan Persatuan Bulan Sabit Merah Malaysia Tan Sri Tunku Puteri Intan Syafina Sultan Abdul Halim Muazzam Shah yakin setelah melihat komitmen dan kerjasama yang ditunjukkan semua pihak yang terlibat dalam program berkenaan. Memerlukan darah atau stok darah kerana
juga. Jadi keperluannya memang ada kerana inilah masa yang peak period orang berjalan dan sebagainya. Beliau berharap agar kempen tersebut dapat membantu Pusat Darah Negara dan hospital bagi mendapatkan bekalan darah. Tan Sri Tunku Puteri Intan Shafinas berkata demikian dalam sidang media selepas melancarkan kempen pungutan derma bantuan banjir dan program derma darah Anjuran Persatuan Bulan Sabit Merah Malaysia Wilayah Persekutuan Kuala Lumpur WPKL. Kempen yang bermula semalam diadakan sehingga esok di Plaza Damas di Ibu Negara. Institusi pendidikan di bawah Kementerian Pembangunan Luar Bandar KPLB yang menawarkan pendidikan latihan teknikal dan vokasional TVET perlu dikoordinasikan agar memenuhi kebolehpasaran para graduan. Menterinya Datuk Sri Mazid Khalid berkata penawaran bidang pengkajian perlu lebih berfokus dan dipertingkatkan untuk setiap institusi agar tidak berlaku pertindihan khusus. Katanya KPLB perlu memastikan semua kursus yang ditawarkan mempunyai kekuatan agar melahirkan pelajar yang benar-benar berkemahiran. Sekarang kita dah ada dalam dengan industry players. Cuma yang maksud saya tadi, kalau kita ambil student tu, katalah you ambil 40 orang, student tu ada tak dia boleh selepas dia kursus ni dia berdapat kerja atau tidak? Itu maksud saya. Matching dengan industri sebab kita tak nak kita pegang diploma, budak tu habis kursus, balik dia pegang diploma, dia pula kena cari kat mana dia dapat kerja. Beliau yang juga Ahli Parlimen Padang Kerap berkata demikian selepas menyampaikan voucher bantuan persekolahan di Padang Kerap. Terdapat lebih kurang 1,300 institusi TVET yang diuruskan kerajaan dan swasta menawarkan pelbagai kursus kemahiran di peringkat sijil, diploma dan ijazah antaranya Giat Mara, German Malaysia Institute GMI, Uni KL dan College Professional Mara. Sejumlah RM36 juta diperuntuk Kementerian Perusahaan, Peladangan dan Komoditi bagi membantu usahawan membangunkan program modal insan dalam industri perkayuhan negara. Menteri Perusahaan, Peladangan dan Komoditi Malaysia, Dato' Haja Zuraida Kamarudin berkata lebih ramai usahawan muda akan dilahirkan sekaligus mempersiapkan mereka untuk berkecimpung dalam pasaran ekspor. Because the green technology not many people yang buat. So, jadi kita nak kena pastikan bahawa green ni main peranan yang penting. Memandangkan industri kayu ni kita number 10 in the world. Jadi ini juga akan menjadi tumpuan kepada Amerika dan juga European Union untuk melihatkan sama ada kita ni mengikut apa ni green policy, forced labour dan sebagainya. Jadi kita harus bersiap sedia. Tambah beliau, pihaknya telah menyediakan modal bagi Bumi Putra sebagai suntikan dalam pembinaan kilang-kilang yang lebih besar berasaskan perkayuan. Dengan ini, ia dapat memberi peluang kepada generasi muda untuk terus menceburi industri perkayuan yang mempunyai potensi besar untuk berkembang maju serta memangkin industri ke arah lebih cemerlang pada masa hadapan. Permintaan yang kian meningkat bagi kegunaan industri biodiesel antara faktor kewujudan aktiviti penyelewengan minyak masak bersubsidi dalam negara. Timbalan Menteri Perdagangan Dalam Negeri dan Hal Ehwal Pengguna Dato' Rosul Wahid memaklumkan hasil siasatan mendapati bekalan minyak masak bungkusan polybag 1 kilogram telah dibotolkan sebelum dijual pada harga lebih tinggi bagi kegunaan industri biodiesel. Berkenaan dengan minyak, alhamdulillah kita di Hulu Terengganu tak terkesan dengan bekalan minyak masak 1 kilogram yang menjadi isu di sebelah tempat. Jadi kita dah mengkaji hal tersebut untuk mengatasi masalah tersebut. Ujar beliau lagi, pihak KPDN HEP tidak akan teragak-agak untuk mengambil tindakan termasuk membatalkan lesen jika didapati bersalah menyeleweng. Beliau ditemui selepas menyampaikan hadiah program berbasikal Komo Challenge di Kuala Berang, Hulu Terengganu. Harga jualan untuk pasaran biodiesel mencecah RM4.50 sekilogram berbanding RM2.50 sebelum ini.
Liga Premier Futsal Malaysia 2022, naib juara edisi lalu Pahang Rangers memulakan musim baru penuh bergaya selepas menewaskan Pulau Pinang 4-1. Bagaimanapun nasib berbeza dialami juara edisi lalu Selangor Mac yang tewas mengejut 3-2 kepada Negeri Sembilan. Pertembungan di Stadium Panasonic hari ini menyaksikan Pahang Rangers mendalui dua jaringan pada babak pertama menerusi Rizwan Bakri dan Yazid Kamazuan pada minit kedua dan 13. Pahang Rangers terus menambah dua gol lagi pada babak kedua hasil jaringan Awaludin Maknawi dan Farhan Khairul Anwar, manakala gol tunggal pasukan lawan diperoleh menerusi Iqmal Najmi Ismail. Dalam pada itu, Selangor Mac memulakan musim dengan perlahan apabila dikejutkan Negeri Sembilan dengan gol seawal minit kedua. Selangor Mac bagaimanapun berjaya membalas dua gol pada minit kelima dan 24, manakala Sufri Syamil Munca Wira Negeri Sembilan menerusi gol kemenangan. Raja Muda Selangor Tengku Amir Shah Sultan Sharafuddin Idris Shah kekal sebagai Presiden Persatuan Bola Sepak Selangor FAS selepas pemilihan ahli jawatankuasa eksekutif persatuan itu bagi penggal 2022 hingga 2026. Pengumuman itu menerusi keputusan pemilihan dalam Kongres Tahunan FAS ke-69 dan ke-70 hari ini. Bagi jawatan timbalan Presiden FAS pula disandang oleh Dato' Sri Syahril Mokhtar, manakala naib Presiden dimenangi oleh Dato' Abdul Rauf Ahmad, Dato' P. Sugumaran, Muhammad Yunus alias Iskandar Maknur dan R. Segar Chandaran. Wakil Badan Berkecuali Majlis Pemilihan FAS Ana Syafi'i memaklumkan persatuan telah menerima sebanyak 47 borang pencalonan dengan satu daripadanya ditolak susulan lewat diserahkan. Sementara itu, Tengku Amir Shah bertitah FAS akan memberi penekanan kepada beberapa aspek utama, antaranya menaik taraf Liga-Liga Selangor melibatkan aspek pembangunan dan komersial, pembangunan pemain muda dan junior selain pembangunan jurulatih serta pengadil. Sementara itu, bekas pesuruhjaya sukan Dr. Wirdati Muhammad Razi bersedia mencurahkan bakti bagi memperkasakan urus tadbir sukan FAS. Dr. Wirdati antara lima muka baharu yang membarisi ahli jawatankuasa eksekutif sesi 2022-2026. Dah berbincang dengan banyak klub-klub, ada 2-3 klub-klub peringkat Akaumbi, dan perkara yang sama juga diutarakan, iaitu struktur urus tadbir sukan. Sama juga macam Astaf, di mana kita akan perlu memperkuatkan struktur urus tadbir sukan untuk menjaga sukan itu. Dalam arena bola sepak, Dr. Wirdati juga tidak asing kerana pernah menjadi ahli jawatankuasa status pemain Persatuan Bola Sepak Malaysia FAM bagi penggal 2017 hingga 2021. Baik, berita tengah malam berakhir di sini. Dapatkan perkembangan sahih sepanjang masa melalui portal berita RTM di berita.rtm.gov.my. Dengan itu, Assalamualaikum dan selamat malam.